video hari ni khas Yash buat untuk yang baru nak kenal Wonderlab punya produk. Walaupun Yash dah buat banyak video, tapi tak apa, atas keconfusan ramai orang, jadinya Yash buat video ni khas untuk semua orang. Since Yash post semalam, my best friend Ejie, dia buat video tentang skincare produk dia, skincare routine dia. Orang tengok macam teruja gila sebab muka dia memang glow, dan memang efek dia glow. So, okay, sana Yash tunjuk. Okay, dalam Wonderlab ada 2 produk skincare. Satu ialah Well Nature, satu lagi ialah HaruHaru. Ini adalah produk HaruHaru. Toner HaruHaru, soft peeling gel HaruHaru, facial oil HaruHaru, essence HaruHaru, anti wrinkle HaruHaru, dan serum HaruHaru. So dalam HaruHaru punya produk adalah Black Rice series. So Black Rice series ni maksudnya HaruHaru ada produk lain juga, tapi bukan Black Rice series. Tapi yang Wonderlab bawa hanyalah Black Rice series. Kenapa Black Rice series? Sebab Black Rice series contains 30 times antioxidant more than fermented white rice. Jadinya that's why Wonderlab ambil produk yang terbaik bawa masuk dalam Wonderlab, iaitu HaruHaru Wonder Black Rice series. Okay, second produk ialah Well Nature. So dalam Well Nature ada 3 jenis cleansing tools. So satu cleansing water, satu cleansing oil, dan satu lagi cleansing foam. Jadinya dalam Well Nature ada cleaning tools. HaruHaru Wonder kita tak belum ada lagi cleaning tools yang Wonderlab bawa masuk. Dan dalam Well Nature ada essence, capsule essence, ada mist toner, dan ada moisture deep capsule cream. Ada cream. So inilah yang premium item. Yash sendiri pakai serum, essence dan cream ni daripada Well Nature, dan efek kulit akan jadi sangat glow. Sebabnya Well Nature dia punya series pula, dia adalah anti-pollution teknologi. Berbanding dengan HaruHaru, dia adalah black rice antioxidant yang sangat tinggi. So dua-dua bagus, dua-dua ada kekuatan teknologi yang tersendiri. Dan I can say Well Nature ni premium item lah. Harga dia agak mahal sikit compared to HaruHaru Wonder Black Rice. Dan ini adalah sunscreen yang kaya dengan moisturizer juga dalam ni. So dia adalah SPF 50 dan PA+++. So itu adalah apa orang kata, products yang ada dalam Wonderlab. Jadinya Yash nak tunjuk apa rutin harian Yash yang Yash pakai. So sekarang Yash dah cuci muka dengan facial foam tadi, then memang tak ada apa. So this is my skin. Ada freckle sikit. Lepas tu sini parut jerawat, sini jerawat, tak tahulah sebab apa. Ni parut jerawat, dan sini freckles. Yang atas so far macam tak ada masalah sangat. So skin Yash macam so far tak ada lah teruk. Okay, ni parut jerawat lah. Okay, and I will start with toner selepas cuci muka. Toner macam Yash buat video hari tu, ada few step yang Yash akan follow. Sometimes Yash buat 3 layer, 5 layer, ataupun 7 layer. Nak buat lebih pun boleh, cumanya nanti hampa punya toner lah kerak, cepat habis. Tapi
your skin akan tremendously hydrated lah. Memang best. Okay, sebabkan nak buat video start saja, so I buat 3 layer saja nak. So kita just dab toner tu. Okay, yang tadi glow ni probably sebab lighting effect juga, dan sebabkan skin kita dah hydrate, dah lembab kan, jadinya akan pantulan cahaya tu pun akan membantulah. Okay, so this is my skin. Okay, dah nampak sikit tadi dia punya kelembapan sebelum kita apply apa-apa tadi kan, adalah nampak. Belum lagi obviously glow. Okay, next saya tutup dulu, nanti masuk habuk. Next, Yash akan pakai essence. Macam mana nak, I tak suka nampak glow sebelum dia sewaktu glow. Okay, then I akan pakai essence. Time essence ni kalau nampak glow, yes, memang dia akan effect glow juga. I lupa pula nak ambil gambar sebelum dengan selepas tu. Tak apa, nanti kita akan screenshot from the video itself, sebab video lagi ni kan real. Okay, so this is my skin. I look fresh now compared tadi. Okay, and then the ultimate favorite, Well Nature Capsule Cream. Dalam Well Nature Capsule Cream ni, if you can see, dia ada macam dah nak habis dah pun, dia macam ada biji kecil tau. Biji kecil tu ialah ni. Biji kecil tu ialah macam nak tengok I cannot like zoom it. Dia macam dia ialah minyak yang sit together dalam gel ni, water gel ni, dan bila kita gosok dia akan pecah. Jadinya selepas kita pakai krim ni, kita dah tak payah pakai facial oil dah, sebab dia dah memang lock the moisture with the oil yang ada dalam water base tu. So kat sini dah nampak glow dah. Bila dah apply krim ni, automatically your skin akan glow. So kat sini boleh massage, sebab dia ada oil, so jadinya senang nak massage. So I don't like that matahari punya tu. Yes, see, dah nampak glow dah. Nampak tak? So that's why I cakap this product is the best, sebab dia organik tapi sangat berkesan. See? Nanti I try snap gambar yang sebelum dan sekarang. Sekejap, how to macam mana nak buat? Yes. So yeah, dah. Macam mana nak buat? Lebih nampak lah kot kan? Oh, dan sekejap I nak ambil lip balm. Sorry, tertinggal. Lagi satu produk ialah lip balm. Ada 2 jenis. Satu yang tak ada colour, satu lagi yang pinkish colour. Dah siap. So itulah my daily routine skincare. Sama juga dengan Ejie. So our skin memang glow, tak ternafikan lagi because of this product. So
hope this help pada siapa yang bertanya macam mana Ejie punya skin sangat glow. So harap ini dapat membantu. For those yang nak tanya apa-apa, boleh tanya. Thank you. Thanks for watching.